Tutorial Profil. Tekan butang profil di bahagian kiri anda. Anda akan dibawa ke bahagian profil detail seperti ini. Tekan butang Edit Profil untuk anda edit maklumat peribadi anda. Masukkan maklumat yang diminta. Masukkan MyWOW ID. Untuk mendapatkan MyWOW ID anda, lihat pada profil. Di sebelahnya terdapat MyWOW ID anda. Setelah selesai memasukkan semua maklumat, tekan butang Submit. Anda telah berjaya mengubah profil anda. Untuk penukaran kata laluan, tekan butang Change Password. Masukkan maklumat yang diminta dan tekan butang Save Changes. Anda telah berjaya membuat penukaran kata laluan. Tekan butang Change Profile Picture untuk memasukkan gambar anda pada profil. Tekan butang Choose File. Pilih gambar yang hendak dimuat naik. Tekan butang Save Changes. Anda telah berjaya mengubah profil picture anda. Tekan butang Update Full Logo. Full Logo ini adalah logo yang akan dipaparkan pada paparan dashboard account agent atau anak pool anda. Setelah selesai, tekan butang Save Changes. Jika anda ingin menukar nama pool anda, tekan butang Request New Pool Name. Masukkan maklumat yang diminta dan tekan butang Save Changes.